Hai guys, assalamualaikum. Saya Zul daripada Reba Auto. So, kita hari ni ada Toyota Altis tahun 2005. So, Toyota Altis ni datang kat kita untuk kita check dia punya condition absorber. Sebab owner kata absorber dia lembut. Kalau bawa laju, rasa berbuai. Kalau cornering, rasa macam tak stabil. Tapi tak apa, apa-apa pun kita akan check dia punya body roll dulu eh. Kalau kau tengok, owner ni dia sebenarnya minta lowered sikit. Asalkan tak sagat. Okay, macam mana? Sekarang ni korang tengok dalam 4-5 jari lah kan. Tapi kejap kita akan tengok dia punya lowered tu selepas kita dah buat. Bumpy dia tu tak nampak lah. Dia punya tu agak agresif kan. Damping dia agak kuat. Okay, tak apa. Kita akan buka dulu absorber dia. Dan kita akan check dia punya condition absorber macam mana. Nanti kita akan test dekat tester kit. So, korang kena tunggu next part, okay? Okay guys, absorber Altis dah bawa keluar. So, jom kita tengok dia punya compression dan rebound dulu macam mana. Dia turun pun laju. Jam ke tengah-tengah ni. Dia berhenti kat tengah-tengah ni. Dan kita tengok dia punya rebound pula. Rebound dia pun naik laju. Melantun pula tu. Ha, tapi tak apa, kita akan hantar ke production. Kita safety 40% steeper. Dan kita akan tengok next video selepas kita dah buat macam mana. Okay guys, absorber Altis dah siap. So, jom kita tengok dia punya compression dan rebound selepas kita dah rebuild 40% steeper. Okay, dia punya compression turun cantik eh. Sebab perbezaan sebelum dengan selepas. Tengok pula dia punya rebound. Rebound dia pun dah okay. Okay, naik pun cantik je. Okay, so compression dengan rebound dia dah settle. Jom kita pasang balik dekat Altis ni. So, lepas ni kita tengok body roll pula. Okay guys, akhirnya Altis dah siap. Kita nak tengok dia punya body roll pula. Yes, nampak? Damping dia dah tak kuat. Dah okay. Dah tak agresif macam yang sebelum tadi lah eh. So, korang yang ada masalah macam Altis ni, korang boleh datang ke Reba Auto. Booking slot di Facebook page kami, Reba Auto. Dan jangan lupa untuk layari YouTube channel kami, Reba Auto. Kat situ banyak information kereta-kereta apa yang masuk ke Reba Auto. Korang yang ada TikTok, jangan lupa untuk follow TikTok Reba Auto, okay? So, korang boleh tahu apa yang Reba Auto buat. Reba Auto, back the corner.